Oi. Nanti ya tenggiri. Ya tenggiri. Ya tenggiri. Bagian baju tero. Nyoce yang bakak na biasa aja yo. Bakak na. Karena harus satu sampai na. Oh. Kami itu muka anle jaro aja. Ya tero. Okey lah ni ya. Ya tenggiri. Nyoh mume ba. Pasai di. Mana muka kampung. Oh. Mau apa sebuah yang bah? Cinta. Cinta. Macam tu kilo. Bohye. Ah, bohye bahan adri bohye. Bohye. Mulai apa dua aja. Iweng itu. Iweng itu. Dah pegang bohye ya, harakah. Nyampak bohye. Bohye. Dikinum pun nak pumat ba. Oh. Boy. Tenggiri. Hidrolik. Sabah pada kilo nak pak? Limong puluh ni. Limong puluh puluh kilo. Sabah ye. Merah lu asal. Merah. Di mana? Di mana? Muka pak? Pak nak muka biasa? Biasa lah. Biasa lah. Oh, pak pasai gila ya? Oh. Nyo ho pak tujuan lah, pak gede pasai. Tujuan Long Chut. Long Chut. Oh, arah Long Raya kena. Oh. Nang ketelun. Nyam barang gitu. Ya, gimana? Gak beli apa? Ati Segar. Ya, nak minat ke deh Lung Raya. Oh, jalan Lung Raya. Lung pun apa, Pak? Lung Raya, Lung Cut. Lung Cut. Ya, nak minat ke deh Lung Cut rakan-rakan. Ya, nak kalian nanti Lung Raya. Ya, baru lagi. Ya.
barang. Ngan bang ah. Asli asli barang. Segar segar ram dah. Yang ini kau. Majana tu. Sole wah. Lưu ra sâu lê gì bà? Lưu ra không? Ừ. Ồ, anh giúp bộ. Lưu ra bà, anh giúp bộ? Anh giúp. Gặp hả? Gặp hả? Ồ, bà nó biết sao, nhắn nào bà hồ lê gì? Ồ, nhắn nào giảm của chúng ta anh giúp bà. Ồ. Nyo pi lu tha? Lu ra to thai yang de. Ya, mo bazir wa? Mo bazir wa cha to mandu. Ha to mo kilo ra cha. Yang bayar kaya na mina ke de ulung chut. Jalan jak lung raya. Oke, Pak, makasih, Pak.